thì mới chọn lên. Thế nào, ok, xong. Ambil warna biru. Biru. Okay. Ini biru. Macam tadi juga. Kita baca. Clean. Bezakan warna kuning biru. Okey, betul. Kalau warna kuning, warna itu terang. Okey, betul. Dah dapat, letak kat atas semua. Tak apa, warna biru. Okey. Okey. Okey, semua dah. Semua dah. Okay. Okay.